Sementara itu, bantuan awal mula disalurkan bagi meringankan beban mangsa kebakaran. Masing-masing menerima wang tunai RM200 setiap keluarga selain bantuan barangan keperluan harian. Sumbangan disampaikan Ahli Parlimen Pokok Sena Datuk Mahfuz Omar. Perbincangan bakal diadakan dengan kerajaan negeri mengenai bentuk bantuan lain yang boleh diberi kepada penduduk terjejas. Tapi syukur kepada Allah kerana tidak ada membabitkan nyawa, kehilangan nyawa. Jadi saya harap mereka bersabar dan pihak kerajaan melalui Jabatan Kebajikan dan juga melalui pejabat daerah akan mengambil langkah-langkah perlu mengikut prosedur yang ada bagi membantu mereka-mereka yang terbabit ini. Sementara itu, Pengarah Kebajikan Masyarakat JKM Negeri Azmi Abdul Karim menyatakan pihaknya sedang mengadakan bancian angka kerugian yang dialami penduduk terjejas sebelum bantuan pemulihan disalur. Bagi yang tiada tempat tinggal, mereka akan ditempatkan di penempatan khas di Alostar. Yang berkeperluan untuk yang trauma tentang kebakaran, kita memang sedialah ada kaunselor kita lah. Ya, tapi ini perlu rujukan daripada keluarga ataupun yang daripada masyarakat sini. Sementara itu, penduduk terjejas menyatakan telah mengalami kerugian RM40,000 hingga RM250,000. Kalau ikut dalam rumah ni, dengan kita dah buat renovation dengan barang-barang, RM200 lebih lah, RM250. Orang tak ada apa lah. Orang tak ada apa. Nasib baik lah. Rumah rugi, banyak-banyak rugi. Banyak juga. Lu baru buat, tengok. Baru buat. Rumah kedai dua tingkat separa papan itu dibina pada 1970-an. Antara yang musnah termasuk kedai membaiki basikal, kedai insurans membaiki televisyen, kedai plastik dan kedai membuat gigi palsu. Kejadian pada 4.09 minit pagi tadi bagaimanapun tidak melibatkan kecederaan dan kemalangan jiwa.